Alhamdulillah selesai untuk agihan di komuniti ataupun penduduk orang asli khususnya di Pulau Indah ni. Kita telah serahkan kepada lebih kurang 100 keluarga yang menerima. Rata-rata daripada mereka, kebanyakan yang berada di kawasan sekitar ini adalah mereka yang terjejas dengan banjir. Kebanyakan daripada rumah yang kita ziarahi, kebanyakan boleh kita sebutkan sebagai total loss. Jadi bantuan yang kita berikan hari ini berupa set toto dan juga bantal secara tak langsung dapat memberikan keringanan kepada keluarga-keluarga yang terkesan akibat daripada tragedi banjir kali ini. Saya minta akan berterima kasih pihak-pihak rakan-rakan daripada luar, daripada NGO, minta bersyukur memberikan sumbangan daripada sofa dan tidurkan selesa dengan orang penduduk kampung yang akan rencana banjir dan bakul makanan. Saya minta bersyukur, terima kasihlah. Dan hari ini jasa baik dengan rakan-rakan yang tetamu datang di Kampung Pakar Lelai.